Assalamualaikum, bersama saya Azali binti Azhar. Okey, hari ni Lin nak share dengan anda salah satu suplemen Shakli, iaitu Peppermint Ginger Plus. Okey, Peppermint Ginger Plus ni dia adalah satu suplemen yang kira panggil di dalam kategori macam herb lah kan. Sebab dalam dia dia ada pudina, dia ada halia, dia ada pokok andas. Dia ada lagi pokok, ada lagi cengkuh manis. Ha, tu dalam ada di dalam Peppermint Ginger Plus. Daripada bahan-bahan tadi tu kita dah boleh agak apa sebenarnya fungsi peppermint. Okey, peppermint ni dia sebenarnya kita fokus pada perut atau angin tau. Macam contoh tu macam pudina eh. Pudina dia boleh lekakan untuk perut, dia boleh kesankan sebagai penenang pada perut kita. Lepas tu dia boleh bantu dalam proses penghadaman. Macam kadang-kadang kita kan ada jenis mabuk laut kan, mabuk darat, boleh perjalanan jauh. So boleh ambil peppermint sebelum perjalanan kan, macam tu. Kedua dia ada halia. Okey, halia ni kalau dengar halia je dah tahu dia mesti boleh tolong kita buang angin dalam badan kan, dalam perut, kat badan-badan kita yang sengal-sengal. Tu peppermint, ada dalam peppermint ni adalah halia. Okey, halia ni dia boleh bantu dalam proses untuk meningkatkan enzim salvia untuk membantu dalam proses penghadaman makanan dan penghadaman. Lepas tu dia boleh lekakan ketidakselesaan pada perut, pada usus kita. Dan peppermint ni dia juga sesuai untuk wanita hamil yang di peringkat awal morning sickness, mabuk kan, tak, kita tak makan, so kita muntah-muntah, dia boleh bantu kurangkan angin tersebut, ketakselesaan pada perut tadi. Kedua, ketiga pokok adas. Pokok adas ni dia boleh bantu, yang mana biji-biji dia tu kita makan, dia boleh bantu dalam melegakan masalah kembung perut, boleh melegakan gejala macam flu, sakit perut, boleh bantu dalam alergik pada pada usus kita kan. Sebab tu kalau mereka yang gastrik, kita suggestkan ambil peppermint. Okey, tu yang keempat, dia ada cengkuh manis. Okey, cengkuh manis ni dia boleh melegakan dalam proses pencernaan, gejala sakit period eh, macam senggugut. Lepas tu dia boleh legakan masalah apa, gastrik, itu ada dalam dalam cengkuh manis tu, dia boleh bantu. So bagi anda kat luar sana yang jenis perut mudah kembung, perut mudah tak selesa kan, makan santai sikit je akan mungkin kembung-kembung ataupun perut jenis sentiasa rasa macam tak selesa lah, ataupun yang berkaitan dengan tersebut, Lin suggestkan sangat dengan peppermint Ginger Plus, yang mana dia memang sesuai dan dia selamat diambil walaupun wanita hamil. So macam mana cara nak dapatkan peppermint Ginger Plus? Boleh hubungi Lin di 018-776-5447. Ingat tau, peppermint ni selamat untuk diambil oleh semua peringkat usia dan peringkat umur, tak kisah lelaki ataupun wanita. Okay, itu sahaja dari Lin untuk hari ni. Kita jumpa lagi di next video. Bye. Assalamualaikum.